Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Nusha Mimi binti Sudin dan nombor kad pengenalan saya 0405-123-0746. Saya merupakan pelajar di Tingkatan 5 Sepayu di Sekolah SMK Bandar Kuching Nombor 1. Sejarah kadet remaja sekolah telah ditubuhkan dan diasaskan oleh Encik Muhammad Tani bin Syaban. Pada mulanya pasukan ini dikenali sebagai Kadet Putera Islam Malaysia. Saya mula menyertai pasukan KRS bermula tahun 2017 ketika di Tingkatan 1. Pada peringkat sekolah, saya telah terlibat dan menyertai pelbagai aktiviti seperti perkhemahan tahunan KRS, pertandingan kawat kaki, aktiviti perkhemahan jemputan agensi luar seperti tentera darat. Selain itu, saya juga pernah mewakili sekolah saya untuk keperkhemahan Perdana KRS peringkat daerah Kuching pada tahun 2018 dan 2019 di Pusat Kurikulum dan SMK Datuk Pertinggi Abdul Haji Gafur. Pencapaian saya di peringkat daerah adalah kami berjaya menjadi Johan keseluruhan dua. Saya juga pernah mewakili PPD Kuching untuk menyertai perkhemahan Perdana KRS peringkat Negeri Sarawak 2019 di Kem Belia Mukah. Penyertaan saya kali pertama ini telah membuktikan KRS sebati dalam darah saya. Apabila kami berjaya menjadi juara pertandingan kawat kaki dan tempat ketiga dalam pertandingan Kem Craft. Sepanjang menyertai KRS, banyak ilmu yang telah saya pelajari dari jurulatih dan pegawai KRS saya, terutamanya sekali Major KRS Tuan Donald.